Hidup ini saling tupai-menupai. Disitulah lahirnya syukur kita pada Allah. Sedarlah, pada sepinggai nasihat kita memakai, disitulah ada nasihat diusahakan oleh petani. Ada ikan yang dicari oleh nelayan. Ada ayam yang dipelihara oleh penternak. Bayangkan betapa banyaknya pihak yang bekerja untuk memberikan sepinggai nasi pada kita. Alangkah kerdilnya kita di bumi Allah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, pagi ini pagi yang penuh dengan rasa syukur, pagi yang penuh dengan keceriaan, dengan langit biru, dengan kokokan ayam, dengan hawa yang sangat menyegarkan di pagi ini. Alhamdulillah. Tuan-tuan, kita akan berkongsi pada hari ini buka buku beberapa karangan orang yang sangat terkenal di tanah air kita, seorang pemimpin yang terkenal dengan zuhudnya, seorang pejuang agama, juga seorang yang sangat terkenal dengan kesederhanaannya, seorang pemimpin kerajaan suatu ketika dulu, dan beliau ini adalah tokoh yang menjadi panutan dan juga ikutan kepada mereka yang hidup bersama dengan beliau dan juga berjuang bersama dengan beliau ini. Beberapa buku yang kita akan bicarakan pada pagi ini yaitu buku-buku yang telah dikarang oleh almarhum Tuan Guru Ni Abdul Aziz bin Ni'mat. Buku ini adalah terbitan Karya Bestari di bawah grup buku Karangcraft dan merupakan buku bestseller. Buku ini telah mengalami cetakan pertama, kedua, dan ketiga, sehinggalah cetakan yang ada di tangan kita ini dan telah diterbitkan pada tahun 2013. Buku ini sangat menarik karena mengandungi catatan-catatan daripada Tuan Guru Ni Abdul Aziz sendiri, dan kita dapat melihat ketokohannya dalam tulisannya, juga ketulusan pandangannya, kehalusan budi bicaranya. Kita dapat melihat bait-bait hikmah yang terkandung dalam buku ini. Buku ini juga dipenuhi dengan beberapa catatan dalam bentuk puisi ataupun sajak yang diilhamkan sendiri oleh Tuan Guru Datuk Ni Abdul Aziz Ni'mat ini. Sedikit biografi Tuan Guru Ni Abdul Aziz ini. Beliau lahir pada tahun 1931 dan beliau ini telah meninggal dunia pada tahun 2015, dan beliau telah meninggalkan jejak-jejak yang indah, jejak-jejak yang harus dicontohi oleh politikus-politikus ataupun pemimpin-pemimpin gerakan Islam khususnya. Beliau ini merupakan lulusan daripada Al-Azhar, di mana beliau memperolehi sarjana mudanya dalam bidang bahasa Arab di Al-Azhar, dan kemudian menyambung di peringkat sarjana dalam bidang perundangan Islam. Sebelum itu beliau juga pernah kembara ilmu di bumi India, di University Deoband, India, dan juga meneruskan pengajian beliau di University Islam Lahore di Pakistan. Dan selepas itu beliau
meneruskan lagi kembara ilmunya di Al-Azhar Mesir. Dan beliau ini selain daripada menguasai bahasa ibundanya, beliau juga dikenali memiliki kebolehan dan keluasan bahasa, yaitu boleh bertutur dalam bahasa Inggris, boleh bercakap dalam bahasa Tamil, boleh berbahasa dengan baik dengan bahasa Arab, dan juga boleh bercakap dalam bahasa Urdu. Almarhum Tuan Guru Abdul Aziz Nikmat ini dalam bidang pekerjaannya pernah berkhidmat sebagai guru di negeri Kelantan, dan kemudian akhirnya beliau menceburkan diri di dalam bidang politik sebagai ahli parlimen di Pengkalan Cepa, dan akhirnya beliau menjadi ahli Dewan Undangan, dan pada tahun 1990 beliau telah diberikan amanah memimpin kerajaan negeri Kelantan sebagai Menteri Besar, sehinggalah beliau bersara pada tahun 2013. Juga di dalam gerakan ataupun haraki pergerakan Parti Islam se-Malaysia sendiri, antara ahli Dewan Ulama, kemudian di era kecemerlangan beliau memimpin PAS ini sebagai Mursyidul Am PAS. Beliau dengan ketokohannya, kealimannya, penguasaan bidang agamanya yang sangat tinggi, tetapi dengan pendekatan yang lembut, metodologi dakwah yang sesuai dengan tempatnya, memiliki gaya tutur bicara yang unik. Beliau akhirnya menempati hati rakyat dan memiliki populariti yang sangat baik, nama yang sangat baik, dan beliau meninggalkan kita dengan kenangan-kenangan yang indah, khususnya dalam bidang dakwah. Beliau ini turut mewarnai dunia politik tanah air dengan pandangan-pandangan keislamannya, dan mudah-mudahan segala usaha beliau akan terus digerakkan oleh para junior politik di Parti Islam se-Malaysia ataupun PAS. Berbalik kepada tulisan buku beliau, yaitu Bicara Ini Demi Ilahi. Tulisan ini adalah tulisan beliau beberapa tahun sebelum meninggal dunia. Sekiranya kita membaca buku ini, dapat kita rasakan akan sifat-sifat sejati beliau sebagai seorang yang sangat mencintai Islam dan juga sangat mencintai toleransi di dalam misi dakwah, dan juga memiliki kaedah penyampaian yang boleh diterima oleh semua golongan di negara ini. Beliau terkenal dengan kezuhudannya, kewaraannya, dan juga kealimannya, yang kalau kita baca di dalam buku Bicara Ini Demi Ilahi, kita akan mendapati itulah ciri beliau yang beliau ungkapkan dalam bentuk tulisan, diabadikan dalam pahatan tinta emas beliau. Dan buku ini saya rekomendasi ataupun saya sangat syorkan supaya tuan-tuan dapatkan di kedai-kedai buku, dijadikan sebagai koleksi dan dijadikan sebagai rujukan, karena buku ini adalah buku yang sangat bermanfaat untuk kita belajar bagaimana untuk memahami agama dengan
cara yang indah bagaimana menyampaikan dan menuturkan agama ini dengan pendekatan yang sangat lembut. Dan sekiranya kita membaca puisi-puisi beliau di dalam buku ini, kita akan terkesan betapa beliau ini sangat mendalam penghayatannya pada agama, dan juga begitu cintanya beliau sebenarnya dengan umat ini. Buku ini memiliki 9 bab, yaitu yang pertama, izinkan aku berbicara. Izinkan aku berbicara. Bicara ini demi nurani, bicara ini demi akhlak, bicara ini demi anak kita, bicara ini demi umat, bicara ini demi kita, bicara ini demi bahagia, bicara ini demi hari pengadilan, bicara ini demi dia. Sangat menarik. Di bagian depan ataupun mukaddimah buku ini kita dapat melihat sendiri tulisan tangan beliau dalam tulisan Jawi, dan ada di sini. Bagi mereka yang tidak dapat membaca Jawi, boleh membaca tulisan dalam bentuk ruminya. Kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hidup manusia mesti berilmu. Ilmu yang paling sah adalah ilmu daripada Allah sendiri, kerana di antara nama Allah ialah Al-Ilmul Khabir. Saya telah berkecimpung dalam bidang kuliah sejak pulang dari luar negeri sejak tahun 1962 Masehi. Sukacita ada kawan-kawan yang tolong cetak kuliah-kuliah saya untuk disebarkan kepada ramai, termasuk bicara ini demi ilahi. Terima kasih dan selamat dunia akhirat. 10 hari bulan 4 34 Hijri, 10 Rabiul Awal 1434 Hijri. Jadi ini ditulis oleh almarhum Tuan Guru Abdul Aziz pada tahun 1434 Hijri. Ini kata dia dalam Tuan Guru Abdul Aziz ini orang Kelantan, jadi memang bahasanya agak berat kepada Kelantan, tapi mudah untuk difahami. Ini saya contohkan. Hidup ini saling tupe-menupe. Disitulah lahirnya syukur kita pada Allah. Sedarlah, pada sepinggai nasihat kita memakai, disitulah ada nasihat diusahakan oleh petani. Ada ikan yang dicari oleh nelayan. Ada ayah yang dipelihara oleh penternak. Bayangkan betapa banyaknya pihak yang bekerja untuk memberikan sepinggai nasi pada kita. Alangkah kerdilnya kita di bumi Allah. Ketenangan ini bukan boleh beli di pasar, tapi ketenangan mari hanya dari Allah. Hidup kita ni regu dia mati, serupa pagi regunya petang. Dunia regunya akhirat. Regu syurga adalah neraka. Semua hak Allah cipta ni ada regu dia. Hak tak ada regu hanya Allah saja. Itu bahasa Kelatennya. Baik, antara lain yang menarik dalam buku ini, dia bawa tajuk Izinkan aku berbicara. Sungguh kata-kata ini dari hati. Usia adalah nikmat yang akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Semakin bertambah usia kita, artinya semakin banyak persoalan yang perlu dijawab di hadapannya.
marilah kita menjadikan kehidupan yang dipinjam ini sebagai saksi bahwa kita telah melakukan amalan soleh selama hayat di kandung badan. Ini juga ada catatan yang saya tanda. Catatan di muka surat 221, almarhum buat catatan untuk para wanita. Kata dia, duhai wanita, usah berputus asa untuk memperbaiki diri. Bersihkan diri daripada sifat-sifat yang tidak baik, agar menjadi wanita yang baik dan bakal ibu soleha. Duhai wanita, salah satu perkara yang perlu dijaga adalah mulut. Pada mulut adanya lidah yang berkata-kata. Setiap tutur kata yang dilontarkan akan meninggalkan kesan. Baik tutur kata, maka baiklah kesannya. Buruk tutur kata yang dilontarkan, maka buruklah kesannya. Almarhum mencatatkan di sini pepatah hukama ada berbunyi, kalau kamu duduk di dalam rumah Tuhan, kamu perlu menjaga hati. Kalau kamu duduk dalam rumah orang, maka perlulah menjaga mata. Kalau kamu duduk di luar rumah Tuhan dan rumah orang, kamu kenalah menjaga lidah. Di dalam buku ini juga terkandung gambar-gambar almarhum Tuan Guru Abdul Aziz. Di samping kita nanti membaca tulisan beliau yang penuh dengan hikmah, kita juga boleh melihat catatan-catatan perjalanan hidup almarhum dalam bentuk gambar. Senyuman seorang ulama yang sangat ikhlas membekas di hati kita. Kalau kita melihat pun kita akan terkesan. Belum lagi bersua ataupun bertukar pendapat dengan beliau. Dan kebetulan saya dulu pernah belajar di Kelantan, pernah mendengar langsung beliau memberikan kuliah di masjid-masjid di suatu ketika itu di Padang luas di Pasir Mas, mendengar tutur bicara beliau. Juga pernah saya mendengar kuliah beliau di dataran ilmu di Kota Baru. Saya juga mengoleksi kaset beliau, ceramah-ceramah beliau. Dan apabila kita mendengar sendiri gaya tutur bicara orang-orang ini, orang-orang yang hebat seperti beliau, dan kita membaca buku-buku beliau, hampir mirip sebenarnya. Dan kita boleh pakai gaya bicaranya ketika dia berbicara, ketika kita membaca buku ini. Di dalam hati kita boleh merasakan seolah-olah beliau sedang berbicara langsung kepada kita. Di bagian belakang buku ini terdapat banyak untayan-untayan seloka daripada Tuan Guru dalam bentuk pantun, sangat menarik. Dan di akhir sekali ini adalah tulisan beliau dalam bentuk untayan doa. Dan di bagian kulit belakang ini kita dapat melihat quote ataupun petikan-petikan tutur bicara beliau yang sangat menarik. Saya tolong bacakan. Allah Maha Benar. Firman-Nya benar dan janjinya benar. Cuma ada kala sebagai hamba kita terlupa merenungi kalamnya Al-Quran. Ya, disitulah kita mengenali diri, di situ juga kita kenal siapa dia. Seorang Muslim, langkahnya adalah perjuangan. Fikirannya adalah tajam. Bicaranya adalah kebaikan. Ya, bicara yang penuh berhema. Namun,
ada yang kurang mengerti, teguran disangka bisa, nasihat dikatakan tiada gunanya. Maka biarkanlah diri ini berbicara hanya demi Dia Maha Pencipta. Moga bicara ini demi Ilahi mampu menjentik rasa untuk kita membimbing diri menjadi mukmin sejati. Mudah-mudahan hidup di dunia diberkati dan di akhirat pula jannah menanti insyaallah. Di kulit hadapan ini sangat simpel tetapi sangatlah menarik. Ada petikan kata-kata beliau di sini. Bukan mudah untukku berbicara, pasti ada yang terluka. Meski bicaraku ini bukan untuk menuding sesiapa, namun demi ummah, aku pedulikan kata nista. Demi agama aku redah lautan gelora, karena aku yakin Dia akan mengadiliku di sana. Dan saya kira inilah intipati sebenarnya buku ini dan juga intipati perjuangan almarhum Tuan Guru Ni Abdul Aziz Nikmat yang beliau ingin sampaikan, beliau ingin tegaskan, dan beliau ingin contohkan kepada kita semua. Kita berdoa semoga almarhum ini diberikan tempat yang layak dan terbaik sungguhnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita semua dapat manfaat daripada perjuangan beliau, daripada tulisan beliau, dan daripada jejak-jejak dakwah beliau. Mudah-mudahan buku ini akan menjadi koleksi utama di almari Anda, dan mudah-mudahan buku ini memberikan kesan yang terbaik buat Anda semua. Sekadar demikian perkongsian daripada saya pada buku ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.